Asalam bun bayu merasa ke dalam jiwa. Betapa hatiku terharu menyambut dalam terdapat cuti kena buli anakmu kembali. Kau ulang ah. Ha. Tak apalah boleh. Nanti kita bawa set. Terbayang sepinian wajah yang sepi. Wih, lawanya tengok guys. Pulangnya anakmu di pagi yang murni. Wow. Pulangnya pagi anakmu membawa set Madura. Itu baru betul. Baru betul. Bawaan. Mak nak. Betul. Nanti bapak ayah pulanglah di pagi raya. Bawalah set si Madura. Gitu baru anak. Bawa. Libas. Oi, lawa man. Esok sold. Kejap lagi buat live. Sold out. Confirm. Sampai cepat dia dapat. Eh, ini nak buka kerawang ni sayang eh sejam. Guys. Kau boleh jual ni.